Selamat datang ke channel Jojo Chong dan hari ini kita akan sambung untuk bab 1 matematik tingkatan 5. Jadi dalam video ni kita akan bincangkan bahagian ketiga untuk ubahan langsung ni iaitu kita akan lihat hubungan antara tiga atau lebih pemboleh ubah dan juga akhir sekali kita akan bincangkan beberapa contoh dalam penyelesaian masalah melibatkan ubahan langsung. Jadi mari kita lihat seterusnya. Jadi hubungan antara tiga atau lebih pemboleh ubah bagi satu ubahan tercantum. Jadi ubahan tercantum itu berlaku apabila kita ada tiga atau lebih pemboleh ubah lah. Jadi kita perhatikan aa, penerangan di sini. Bagi satu ubahan tercantum, Y berubah secara tercantum dengan X kuasa M dan Z kuasa N boleh ditulis sebagai. Jadi biasanya memang kita akan tuliskan hubungan dahulu. Apabila kita tuliskan hubungan, kita mesti gunakan simbol berkaderan dengan. Eh? Lepas tu kita nak tuliskan persamaan tu, kita mesti tukarkan kepada sama dengan dan kita perlu tambahkan satu pemalar yang diwakilkan dengan K. Ini adalah sama seperti apa yang kita lihat semasa dua pemboleh ubah. Jadi kita punya kuasa M tu dia boleh dalam bentuk ah, nombor bulat atau dalam bentuk pecahan. Jadi mari kita lihat jenis soalan yang biasa ditanya untuk bahagian ni. Jadi biasanya memang lebih kurang sama dengan apa yang kita belajar dalam bahagian kedua. Cuma ni bahagian ni kita akan lihat ada tiga atau lebih pemboleh ubah. Jadi biasanya kita akan temu soalan yang minta kita tuliskan hubungan. Jadi hubungan tu kita mesti gunakan simbol yang berkhadaran. Lepas tu kita akan membentukkan persamaan. Jadi apabila kita bentukkan persamaan tu ingat kita perlu tukarkan aa, simbol perkadaran dengan tu dengan sama dengan dan di mana kita perlu tambahkan satu aa, pemalang iaitu diwakilkan dengan K. Dan biasanya kita memang perlu tentukan nilai untuk K ni lah. Jadi macam mana tentukan nilai K ni adalah dengan masukkan semua nombor yang diberi tu dan kita hanya pindahkan supaya K itu menjadi perkara rumus lah. Ha, lebih kurang sama dengan apa yang kita belajar semasa tingkatan 2 menentukan nilai pemboleh ubah. Cuma yang pemboleh ubah di sini adalah K lah. Dan akhir sekali adalah kita juga akan diminta untuk menentukan nilai pemboleh ubah. Iaitu soalan tu akan sengaja tinggalkan satu pemboleh ubah yang tiada nilai dan selebihnya dia akan bagi kita nilai. Dan kita gantikan nilai yang diberi itu ke dalam persamaan yang kita bentuk tadi. Jadi begitu sahaja jenis soalan yang biasa ditemui untuk bahagian ni. Jadi seterusnya saya akan bincangkan dengan semua contoh-contoh yang dijumpai dalam buku teks tu. Biasanya saya memang utamakan contoh dalam buku teks kerana contoh ni memberitahu kita jenis soalan yang mungkin akan ditanya untuk bahagian ini. Jadi mari kita lihat contoh yang pertama. Jadi contoh yang pertama itu adalah contoh 9 tuliskan hubungan dengan menggunakan simbol berkaitan dengan dan persamaan bagi setiap yang berikut. Jadi ini adalah jenis soalan yang pertama lah yang meminta kita menuliskan aa, hubungan dan juga persamaannya. Dan di sini kita ada tips bestari iaitu dia sebenarnya nak mengajar kita macam mana kita nak sebutkan ubahan tercantum ini. Jadi apabila Y uh, berubah secara langsung dengan X dan Z ni boleh dibaca sebagai Y berubah secara langsung dengan X dan Z. Uh, jadi ini adalah yang biasa saya baca lah sebab ini yang paling senang. Lepas tu yang lain dua tu akan kita gunakan perkataan tercantum, iaitu Y berubah secara tercantum dengan X dan Z atau Y berkadaran secara tercantum terhadap X dan Z. Ini hanya untuk pengetahuan semualah sebab metode ini tak ada ujian lisan jadi jangan bimbang kalau anda tidak pandai bacanya. Jadi mari kita lihat macam mana kita nak selesaikan contoh 9 ini. A. P berubah secara langsung dengan Q dan punca kuasa R. Jadi apabila kita nak tuliskan hubungannya, kita akan tuliskan P dahulu. Jadi P di sini. Lepas tu kita gunakan simbol berkadaran dengan dan kita hanya tuliskan Q uh, punca kuasa A dengan rapat. Jadi apabila kita tulis rapat tu anda perlu otomatik tahu ini sebenarnya ada Q darab dengan punca kuasa A lah. Cuma yang darab tu tak payah kita tuliskan kita hanya rapatkan mereka saja. Jadi apabila kita tukarkan kepada persamaan ingat untuk ubahkan uh, simbol berkadaran dengan dengan sama dengan dan k di depannya. Jadi macam tu sahaja. Jadi sebenarnya sangat senanglah. Jadi kita perhatikan contoh yang lain. B. Y berubah secara langsung dengan kuasa 2 W dan kuasa 3 X. Jadi di sini kita hanya perlu tuliskan Y dahulu, lepas tu simbol perkadaran sebab ini adalah hubungannya W kuasa 2 dan X kuasa 3. Seterusnya pula kita nak tuliskan persamaannya. Jadi macam mana kita tuliskannya memang sama seperti tadi. Iaitu kita gantikan simbol berkaderan tu dengan sama dengan. Dan juga K di depan W kuasa 2 X kuasa 3 tadi. Jadi langkahnya lebih kurang sama saja lah. Jadi kita hanya setakat perlu bacakan ayat tu. Lepas tu kita kena hati-hati dengan kuasa ke punca kuasa. Jadi kita lihat C pula. Isi padu prisma V berubah secara langsung dengan luas keratan lantas A dan tingginya. Jadi kita hanya ada tiga pemboleh ubah ni dan di sini tidak disebut kuasanya. Jadi kita hanya tuliskan V berkadaran dengan AH. Jadi AH tu A daripada H lah. Lepas tu gantikan kita punya simbol berkadaran tu dengan sama dengan dan letakkan K. Itu sahaja. Itu sudah jadi persamaan dan akhir sekali D iaitu jisim tabdiu. Bagi sebatang besi berbentuk silinder berubah secara langsung dengan panjang P dan kuasa 2 diameter. Jadi anda boleh bulatkan lah isi-isi pentingnya. Jadi apabila nak tuliskan hubungan tu anda ingat perlu letakkan kuasa 2 untuk D nanti. Jadi W berkadaran dengan P D kuasa 2. Lepas tu untuk persamaannya kita akan gantikan simbol tu dengan sama dengan dan letakkan K di depan a, P di kuasa dua waktu. Jadi begitu sahaja untuk jenis soalan yang pertama. Untuk soalan ni kita tidak perlu carikan nilai K sebab tiada nilai pemboleh ubah yang diberikan. Jadi mari kita lihat contoh seterusnya. Jadi contoh 10 pula diberi bahawa X berkadaran dengan Y kuasa 2 dan Z Berungkapkan X dalam sebutan Y dan Z jika X sama dengan 6 apabila Y sama dengan 3 dan Z sama dengan 5. Jadi untuk soalan ni disebabkan nilai pemboleh ubah tu diberi jadi anda perlu carikan nilai K tu untuk bentukkan persamaannya. Jadi di sini pertama sekali hubungannya sudah diberi. Jadi apa yang kita perlu buat tu kita salin semula hubungan tu. Lepas tu gantikan simbol perkataan tu dengan sama dengan dan letakkan satu K di depan. Selepas tu langkah yang ketiga tu adalah kita masukkan nilai tu. Iaitu kita masukkan X tu dengan 6, Y tu dengan 3 dan Z tu dengan 5. Selepas tu kita hanya pindahkan untuk carikan nilai K. Jadi macam mana kita pindahkan daripada darab tu pindah ke sebelah tu jadi bahagi. Jadi kita selesaikan dapat K. Lepas tu gantikan nilai K itu ke dalam. Jadi terbentuklah kita punya persamaan. Jadi apabila kita ungkapkan X tu, pastikan yang depan tu tak ada nombor lain atau aa, sebutan algebra yang lain. Jadi begitulah untuk jenis soalan ni. Jadi mari kita lihat seterusnya. Jadi seterusnya sebenarnya lebih kurang sama. Cuma dia panjangkan soalan tu dengan letakkan satu situasi. Jadi contoh 11. Tenaga keupayaan graviti e bagi suatu objek berubah secara langsung dengan jisimnya M. Jadi di sini kita sudah ada dua pemboleh ubah E, M, lepas tu pecutan graviti G. Jadi di sini jangan keliru lah ya. yang belakang ni sebenarnya adalah dia punya unit. Dan kedudukannya pada ketinggian HM. Jadi kita ada empat pemboleh ubah di sini. Diberi bahawa I e sama dengan 197. Ini adalah nilainya. Dan ini M4, G9.81 dan H sama dengan 5. Tuliskan satu persamaan yang menghubungkan E, M, G dan H. Jadi di sini tujuan utama soalan ini sebenarnya adalah minta kita bentukkan satu persamaan. Iaitu kita perlu carikan nilai K kita. Jadi nilai K itu akan dicari menggunakan nilai pemboleh ubah yang diberi itu. Jadi macam mana kita nak bentukkan persamaan? Pertama sekali kita perlu tuliskan dulu hubungannya. Dan ingat semasa kita tuliskan hubungannya kita perlu gunakan simbol berkadaran iaitu seperti ini. Selepas tu kita akan gantikan simbol berkadaran tu dengan sama dengan dan letakkan K. Dan langkah ketiga tu kita akan masukkan nilai yang diberi tu. Selepas tu kita hanya pindahkan nombor tu untuk carikan nilai K. Selepas cari nilai K, kita hanya gantikan di depan ni disebabkan dia adalah 1. 1 tu memang tidak akan dituliskan sebab apa-apa darab 1 tu, 1 tu memang tak nampak. Contohnya 1 darab 2 memang jadi 2 sahaja. Jadi 1 darab MGH tu memang adalah MGH sahaja. Jadi begitulah soalan ni iaitu kita sudah berjaya untuk membentukkan persamaannya. Jadi mari kita lihat contoh seterusnya. Jadi contoh seterusnya sebenarnya lebih kurang samalah. Cuma dia merubikkan keadaan tu dengan letakkan satu situasi. Dan perhatikan di sini, selain daripada membentuk persamaan tu, dia naik satu tahap lagi iaitu dia minta kita menentukan ha, nilai pemboleh ubah yang tertinggal. Iaitu, dia tu diakan dengan satu huruf. Jadi di sini kita bacakan contoh 12 ni. Tiga kuantiti STU, maksudnya STU itu adalah Tiga pemboleh ubah itulah. Berubah seperti ditunjukkan dalam jadual di sebelah. Diberi bahawa S berubah secara langsung dengan T dan punca kuasa 3U. Kita boleh tuliskan dia punya hubungan dahulu. S berkadaran dengan T punca kuasa 3U. Selepas tu kita akan tuliskan persamaannya dengan gantikan aa, perkataan tu dengan sama dengan dan K. Jadi langkahnya memang lebih kurang sama je. Jadi yang berubah tu hanya pemboleh ubah sahaja. Seterusnya kita lihat kepada jadual nilai tu. Kita akan ada satu keadaan di mana semua nilai diberi. Jadi semua nilai diberi tu tujuannya adalah untuk anda menentukan nilai K. Jadi anda akan gantikan tiga nilai tu ke dalam persamaan yang anda bentuk tadi. Untuk carikan nilai K. Jadi berjaya carikan nilai K. Maka anda sudah terbentuk persamaannya. Jadi seterusnya pula. Apa guna adanya persamaan ni? Jadi persamaan ni sebenarnya tujuannya untuk anda carikan nilai X dan nilai Y. Jadi perhatikan untuk dua keadaan tu. Dia sengaja tinggalkan satu pemboleh ubah yang tiada nilai. Iaitu dia wakilkan dengan aa, pemboleh ubah X dan Y. Jadi untuk keadaan ni kita akan masukkan nilai t dan u tu. Perhatikan masukkan ni, apabila t sama dengan 1.2, u sama dengan 1, 125, ganti ke dalam persamaan tu, anda akan dapat carikan x tu iaitu 15. Jadi selepas tu kita akan buat sekali lagi untuk yang ini di mana kita akan gantikan u tu dengan y. Jadi perhatikan persamaan tu. Ha, jadi kita akan gantikan nilai tu S tu 50. Ha, lepas tu 2.5. Ini nilai K. T tu gantikan dengan 40. Dan Y tu kekal dan Y. Jadi bahagian ini anda mesti kena pandai untuk susun semula persamaan tu. Jadi yang ini sebenarnya adalah apa yang anda belajar semasa tingkatan 2 lah. Iaitu rumus algebra. Di mana anda kena pandai untuk susun semula perkara rumusnya. Jadi kalau anda tak pandai, aa, saya akan letakkan link untuk anda ulang kaji balik bab 3, aa, tingkatan 2 lah. Jadi di sini anda susun semula dan anda akan dapat Y itu sama dengan sifar perpuluhan 125. Yang bahagian pengiraan tu saya tidak kerangkan secara teliti lah. Bahagian tu sebenarnya agak mudah saja. Jadi tujuannya adalah untuk kita carikan aa, pemboleh ubah X dan Y tu. Jadi seterusnya kita lihat aa, to topik penyelesaian masalah. Sebenarnya bahagian penyelesaian masalah tu memang lebih kurang sama dengan soalan yang kita lihat dalam uh, 1.1C tadi. Iaitu biasanya kita akan nampak soalan meminta kita membentukkan persamaannya. Selepas tu daripada persamaannya kita menentukan nilai pemboleh ubah. Jadi lebih kurang sama lah. Jadi kita lihat contoh 13. Hukum Charles menyatakan bahawa bagi satu jisim gas yang tetap, isi padu B, Gas itu berkadar langsung dengan suhu mutlak T kelvin. Jadi perhatikanlah di sini suhunya adalah gunakan kelvin. Jika tekanan gas itu ialah, adalah tetap, diberi bahawa bekas mengandungi 30 cm padu gas pada suhu 30 darjah Celsius. Jadi di sini dia sengaja kekelirukan anda. Nilai yang diberi itu adalah dalam bentuk Celsius manakala dalam kita punya persamaan tu sebenarnya gunakan Kelvin. Di sini juga bagi kita rumus penukaran suhu dalam darjah Celsius kepada Kelvin. Jadi bahagian ini saja yang mengelirukan anda sebab dia perlu tukarkan unit antara suhu dalam darjah Celsius kepada Kelvin. Jadi ungkapkan V dalam sebutan T. Jadi kita baca sekali lagi soalan tu V tu berkadar langsung dengan suhu dalam bentuk Kelvin di mana kita letakkan T. Jadi V itu berkadar langsung dengan T. Jadi di sini sebenarnya hanya dua pemboleh ubah sahaja. Cuma di sini apabila kita nak tukarkan kepada persamaan tu kita akan letakkan V sama dengan KT. Jadi macam mana kita nak carikan K itu kita akan masukkan dua nilai yang diberi itu iaitu 30 uh, cm padu dengan 30 darjah celsius. Dan di sini hati-hati dengan darjah Celsius iaitu kita perlu tukarkan darjah Celsius tu kepada Kelvin. Jadi itulah kenapa kalau kita perhatikan penyelesaian tu, kita akan nampak tiba-tiba datangnya 273 tambah dengan X tu. Jadi sebenarnya ini adalah tujuan kita tukarkan darjah Celsius tu kepada Kelvin. Jadi apabila kita masukkan nilai tu, kita akan masukkan ini adalah 30 darjah Celsius tu. Selepas tu kita carikan nilai K tu. Selepas dapatkan nilai K, kita hanya gantikan ke persamaan tu. Jadi, wujudlah persamaan uh, iaitu jawapan untuk A. Selepas tu, kita lihat untuk soalan B. Hitung isi padu dalam sentimeter padu gas itu jika suhu berubah kepada negatif 11 darjah Celsius. Jadi, di sini anda perlu hati-hati di sini sekali lagi dia gunakan darjah Celsius dan dia bukan gunakan Kelvin. Itulah kenapa apabila anda nampak T itu, dia tidak digantikan terus dengan negatif 11. Tapi dia gunakan 273 tambah X. Sebab kenapa? Sebab dia perlu tukarkan unit itu darjah Celsius tu kepada Kelvin. Itulah kenapa dia gunakan 273 tolak 11. Jadi hanya sekadar masukkan ke dalam rumus tu dan kirakan untuk V. Jadi sebenarnya soalannya lebih kurang sama formatnya seperti tadi lah. Iaitu pertama sekali bentukkan persamaan. Selepas tu kita akan carikan nilai pemboleh ubah. Jadi mari kita lihat satu lagi contoh daripada buku teks ni. Jadi contoh ini adalah Puan Sun menyimpan wangnya dalam akaun simpanan. Diberi bahawa faedah I yang diterima berubah secara langsung dengan jumlah prinsipal P dalam tempo tahun T. Jadi di sini setakat ni kita ada I, P, T. Wang yang disimpan. Puan Sun menerima faedah 200 apabila dia menyimpan 4000 dalam 2 tahun. Jadi di sini kita ada tiga pembolehubah iaitu I, P dan T. Selepas tu kita ada tiga nilai ni iaitu 200 ni adalah I. 4000 ni adalah principal P. Lepas tu yang 2 tahun tu adalah kita punya T. Jadi sebenarnya ini adalah bab 3 matematik tingkatan 3 lah. Jadi kita perlu wujudkan hubungannya dahulu iaitu I berkaitan dengan PT. Nah, lepas tu kita gantikan perkadaran tu dengan gunakan sama dengan dan letakkan K di depan tu. Jadi kita lihat penyelesaiannya iaitu kita gantikan tiga nilai ini. Tujuannya adalah untuk carikan nilai K. Selepas tu kita wujudkan persamaannya. Jadi begitulah persamaannya. Selepas tu kita lihat pula apa yang diminta oleh soalan A. Hitung tempoh simpanan yang diperlukan supaya ponsun dapat menerima faedah 650 dengan prinsip 5200. Jadi di sini kita punya faedah tu ini adalah I. Jadi I kita tu adalah 650 dan kita punya prinsip tu 5200. Jadi soalan tu mau kita carikan T sebenarnya. Jadi perhatikan penyelesaian tu. Jadi kita gantikan dua nilai ini. Ha, jadi ini adalah kita punya K tadi dan carikan nilai T dengan susun semula. Jadi jawapannya adalah 5 tahun. Jadi kita lihat soalan B pula. Puan Sun ingin mendapatkan jumlah faedah yang sama tetapi mengurangkan tempo simpanan di A. Adakah dia perlu menambahkan atau mengurangkan nilai prinsipalnya? Jelaskan jawapan anda. Jadi bahagian ni kita kena fikir sikit lah. Ini adalah bahagian yang hebat sikit. Jadi Puan Sun ingin mendapatkan jumlah faedah yang sama tetapi mengurangkan tempo di A. Jadi kita perhatikan kita punya persamaan tu adalah I sama dengan sifar perpuluhan sifar 25 PT. Dia nak dapatkan kita punya faedah yang sama tetapi dia mahu kurangkan tempo. Kalau kita nak kurangkan tempo tu maksudnya dia mesti naikkan dia punya prinsipal supaya dia dapat nilai yang sama. Jadi di sini untuk mengekalkan nilai I dalam persamaan I sama dengan sifar perpuluhan sifar 25 PT. Apabila P berkurang, T bertambah. Apabila P bertambah, T berkurang. Jadi bagian ni kalau tak berapa faham, saya masukkan nilainya. Contohnya 650 sama dengan sifar perpuluhan sifar 25 darab dengan 5200 dan darab dengan T. Okey, disebabkan dia mahu kurangkan masa ini, kalau kita nak dapatkan nilai yang sama tu, kita mesti kena naikkan yang kita punya prinsipal. Supaya apabila kita darab tu, kita tetap dapatkan nilai yang sama. Kalau kita turunkan ini juga, maka dia akan turun sekaligus. Nah, jadi, kalau kita nak kekalkan kita punya faedah tu, kita perlu simpan lebih sikit iaitu kita naikkan prinsipalnya lah. Contohnya saya bagi nilai tu, yang asalnya adalah 5 tahun kan. Kalau saya nak singkatkan masa tu, T tu jadi 4 lah. Prinsipal tu tidak mungkin lagi adalah 5200. Jadi sekarang saya akan gantikan ni, ini dengan P. Jadi saya akan tulis semula persamaan ni iaitu saya akan tuliskan seperti ini. 650 sama dengan sifar perpuluhan sifar 25 P darab dengan 4. Jadi selepas tu saya carikan saya punya P di mana saya akan 650 bahagi dengan sifar perpuluhan sifar 25 darab dengan 4. Jadi perhatikan apa nilai untuk P saya iaitu saya akan dapat 6500. Jadi kalau saya nak dapatkan uh, faedah yang sama dengan tempo yang lebih pendek tu saya mesti kena simpan lebih sikit supaya dia dapat nilai yang sama tu ha, nilai faedah yang sama tu jadi saya harap anda dapat faham untuk keadaan ni lah iaitu kita cuba untuk masukkan nilai dan kita cuba main dengan nombor tu lah macam mana kita nak kurangkan tempo tetapi dapatkan faedah yang sama jadi bahagian ni sebenarnya agak mudah untuk ubahan langsung lah ingat ubahan langsung tu sebenarnya soalannya tidak banyak lah iaitu Biasanya kita akan temu soalan yang minta kita tuliskan hubungan dan lepas tu kita akan tuliskan aa, persamaan dengan gantikan simbol berkadaan tu dengan sama dengan dan satu pemboleh ke dan lepas tu kalau kita nak carikan persamaan tu kita mesti carikan nilai k itu diberi nilai untuk setiap pemboleh ubah. Selepas dapatkan persamaan, biasanya kita akan diminta untuk menentukan nilai pemboleh ubah diberi nilai yang lainlah. Jadi itu adalah soalan yang biasa kita temui untuk bahagian ni. Jadi begitu sahaja untuk video kali ini iaitu saya sudah terangkan semua contoh yang dalam buku teks. Lah. Jadi selepas ni saya harap adik-adik semua mesti cuba latihan dalam buku teks tu dan anda cuba teroka jenis-jenis soalan yang ada. Jadi saya harap video ni dapat membantu semua. Kalau rasa video JeGocong ni membantu jangan lupa untuk tekan like dan subscribe channel JeGocong untuk belajar bersama JeGocong. Jadi itu sahaja untuk kali ini sekian terima kasih kita jumpa lagi